Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah sampai juga Ramadan. Satu hari bulan hari ini, satu Ramadan, dan dengan izin Allah kita dapat memasukinya dalam keadaan sihat. Alhamdulillah. Dimulai hari ini saya akan berkongsi satu ayat setiap hari. Jadi untuk hari pertama ini saya akan sambung ayat kedua daripada surah Saba, di mana ayat pertama telah saya kongsikan beberapa hari yang lepas sebelum masuk Ramadan. Okay, jadi hari ini saya akan terus sambung ayat yang kedua. Jadi bagi siapa yang miss ayat pertama tu, bolehlah tengok Facebook beberapa hari yang lalu, insya-Allah masih ada ya. Jadi ayat yang kedua surah Saba ini Allah berfirman, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwar rahimul ghafur. Maksudnya, dia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi. Jadi apa yang dimaksudkan dengan apa yang masuk ke dalam bumi? Ma yaliju fil ardi, maknanya yang dari atas dia masuk ke dalam bumi. Dalam tafsir menyebut ialah contohnya air hujan yang turun. Jadi sebahagian air hujan yang turun itu di merata tempat ini, dia masuk menyerap ke dalam bumi. Jadi Allah tahu semua berapa titik yang masuk ke dalam bumi dan di mana, dan apa terjadi pada air itu setelah dia meresap masuk ke dalam bumi. Itu salah satu perkara yang masuk ke dalam bumi. Begitu juga biji-biji benih yang gugur daripada pokok ataupun yang ditabur oleh manusia ataupun yang dicampak oleh haiwan selepas mereka makan buah-buahan. Biji itu dia masuk ke dalam bumi, di mana, banyak mana, tu biji benih Dan juga yang masuk ke dalam bumi apa? Jenazah, mayat, makhluk-makhluk yang meninggal, termasuk kita manusia. Bila kita meninggal, kita ditanam ke dalam bumi. Jadi semuanya itu perkara yang masuk ke dalam bumi. Ma yaliju fil ardi, semuanya Allah mengetahui. Tidak ada sesuatu pun yang terlepas dari pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setelah masuk itu, apa terjadi kepada makhluk, benda-benda yang dah masuk tu? Kalau kita dah masuklah. Kita tak tahu dah, misalnya kan, kalau kita tanam biji benih lah, kita pun tak tahu akan tumbuh ke tak tumbuh ke. Kalau tumbuh nanti subur ke tak. Kalau subur pun berapa usianya, dia akan berbuah atau tidak. Macam-macam kita tak tahu apa yang akan berlaku pada sesuatu tu. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala ya'lamu ma yaliju fil ardi, dia mengetahui apa saja. Ma tu maknanya umum, semua perkara, apa saja dan apa-apa yang berkaitan dengan perkara tu. Ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, dan apa yang keluar daripada bumi. Jadi apa yang keluar daripada bumi pun samalah, maknanya biji-biji yang terpendam dalam bumi itu, apa pula yang akan tumbuh daripadanya. Jadi ma yakhruju minha ni maknanya apa-apa saja yang keluar daripada bumi, daripada hidup-hidupan, ataupun makhluk-makhluk baru, ataupun perkara-perkara yang kita tak panggil hidupan lah, seperti galian, semua tu keluar dari perut bumi kan. Minyak ke, besi ke, timah ke,
emas, perak, segala yang keluar dari perut bumi itu semuanya dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ialah sebab Allah yang mencipta semua. Jadi semua Allah tahu. Jadi nak menggambarkan kepada kita betapa luasnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak tahu apa yang sedang tersembunyi dalam bumi dan apa yang akan keluar, banyak mana, di mana, dan apa manfaatnya untuk kita, jenisnya kita tak tahu. Jadi yang tahu siapa? Hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu bumi. Ya, wama yanzilu minas sama, dan apa yang turun daripada langit. Apa dia yang turun daripada langit? Hujan, ya, air hujan, dan rezeki-rezeki yang Allah curahkan kepada makhluknya, dibawa oleh para malaikat alaihimussalam. Jadi yang turun dari langit banyak kan, yang kita nampak adalah air hujan lah, ya, air hujan. Tapi dalam air hujan tu, ataupun yang bukan dari air hujan pun, termasuk rezeki-rezeki yang kita perolehi. Dan siapa yang membawa rezeki tu? Para malaikat. Apa sajalah yang turun dari langit tu, yang kita tahu ke, yang kita tak tahu ke, semuanya Allah ya'lamu, Allah tahu. Ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha, dan apa pula yang naik ke langit dari bumi. Apa yang naik ke langit dari bumi, apa dia? Kebanyakan ahli tafsir menyebut bahawa yang naik ke langit adalah amalan-amalan kita. Sama ada amalan yang baik atau amalan yang tidak baik. Semuanya diangkat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah yang menerima dan memberikan ganjarannya. Doa-doa kita yang kita panjatkan, ya, khususnya dalam bulan Ramadan ini, kita digalakkan supaya banyak berdoa. Jadi doa yang kita panjatkan itu dibawa naik ke langit, maknanya naik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tahu semua tu. Ya, tidak ada satu doa pun yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Doa kita, amalan kita, kita berpuasa hari ini, kita tilawah hari ini, kita baca Quran. Tilawah baca Quran samalah kan, ulang je. Bersedekah, senyum kepada sahabat, menyampaikan ilmu, mendengar ilmu dan menyebarkan balik. Semua amalan-amalan kita itu naik ke langit. Semuanya Allah tahu, ya. Allah tidak ada terlepas, ya, daripada apa ni. Walau banyak mana pun, ya, amalan itu dinaikkan, dibawa, dipersembahkan, semuanya Allah tahu. Jadi jangan bimbang, ya. Kita duduk seorang-seorang, tak ada siapa tengok pun, Allah Maha mengetahui. Dan Allah akhiri ayat ini dengan wahwar rahimul ghafur. Wahwar rahimul ghafur. Dan dia Maha Rahim, Maha Rahmah, Maha Kasihan, Maha Kasih, Maha Sayang, Maha Mengasihani, iaitu ketika dia menurunkan apa-apa kepada kita dengan sifatnya yang Maha Pemurah tu. Dia menurunkan hujan, menurunkan rezeki, menurunkan Al-Quran, menurunkan malaikat-malaikatnya untuk menyampaikan kebaikan, untuk tolong mendoakan kita. Maknanya apa yang Allah turunkan untuk kebaikan kita adalah dengan sifatnya yang Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kadang-kadang kita tak minta pun, sebab kita sendiri pun tak tahu apa yang kita perlukan. Kan Allah turunkan Quran. Quran dah ada sebelum kita lahir lagi kan. Allah turunkan hujan.
Allah tahu banyak mana hujan yang nak diturunkan. Allah tahu di mana hujan nak diturunkan. Dan Allah tahu apa yang akan dilakukan oleh air hujan itu kepada makhluknya di bumi. Semuanya dengan rahmahnya, dengan kasih sayangnya. Itu Ar-Rahim, ya. Lepas tu Al-Ghafur. Al-Ghafur ni Maha Pengampun. Maknanya bila Allah turunkan sesuatu kepada kita, maka penerimaan kita tu, ya, dari segi kita bersyukur ke tidak, kemudian bagaimana kita beramal dengan apa yang Allah dah turunkan tu, semuanya dinaikkan tadi kan, dinaikkan. Ya'ruju fiha. Jadi ketika Allah menerima apa yang naik kepadanya itu, dalam keadaan dia Maha Pengampun. Allahu Akbar. Sebab kan Allah turunkan Quran itu dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya. Kemudian kita menerima Quran ni, kita baca, kita cuba faham, kita beramal, dan yang kita baca, kita faham, kita amal tu dinaikkan kepada Allah dengan pengampunannya. Sebab apa yang kita buat tu terlalu sedikit. Banyak kelemahan, banyak kekurangan, banyak kecuaian dalam amalan kita. Kita baca Quran, baca dengan hati yang lalai, yang reka, tak khusyuk. Kita amalkan, amal tak sempurna, banyak kelemahan, banyak kekurangan. Pun begitu Allah terima dengan sifatnya yang Maha Pengampun tu. Masya Allah, hebat kan? Memang sangat lemah kita ni. Kan? Jadi begitu juga amalan-amalan yang lain. Allah perintahkan kita puasa. Dalam Quran lah kan. Kita puasa. Tapi puasa kita banyak yang kurang. Kita puasa daripada makan dan minum. Kadang kita tak puasa daripada cakap bohong. Tak puasa daripada mengumpat. Mata tak puasa daripada melihat perkara yang haram. Telinga tak puasa daripada mendengar perkara yang tak baik. Jadi maknanya rahim ketika Allah menurunkan nikmatnya. Tak kiralah nikmat dalam bentuk ruhi atau bentuk yang maknawi atau yang bentuk yang zahir. Yang zahir ni seperti nampaklah turun hujan, turun berbagai-bagai perkara lah kan. Jadi maknanya ketika Allah menurunkan nikmatnya dengan penuh kasih sayang, dengan penuh rahmat. Ketika Allah menerima amalan kita, persembahan kita, Allah terima dengan sifat yang Maha Pengampun. Ya, jadi begitulah hebat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, pencipta kita. Ya, yang sentiasa memberi peluang dan ruang untuk kita memperbaiki diri, mendekatkan diri kepadanya, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Okey, mudah-mudahan sedikit perkongsian daripada ayat kedua surah Sabah ini, ya, meningkatkan iman dan keazaman kita untuk terus mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehinggalah kita dijemput kembali ke pangkuannya dalam keadaan dia redha kepada kita, insya-Allah. Sekian dulu untuk hari ini. Tunggu sambungannya esok, insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.